Aduh. Bagagare. Kita itu tadi. Udah gurih. Pikir gampang deh. Oke, sempena hari Christmas. Menangkap payau kita dia no. Di Gaman. Jangan lupa laju na, tinggal blow jauh belakang. Dulu ya. Ampus sekarang. Gaman. Oh, live ah. Lalai. Hindi mo like. Why man, bubu anti. Dia duluan. Oh, Apa tempatnya? dia duluan dok. Ada anak, ibu pala. Ay nagababuntok yung dalawa. Master Chef turun. Hei. On rescue.
Bajak kalau tadi. Dorong di sini. Ingat apa mendahan di batas. Oh, betul enggak? Kamu. Itulah. Lalu bawah sini. Sekarang balik naik di atas. Oh. Asik juga, orang kuat. Rehat dulu sekejap. Mana masuk? Wah. Jatuh bangun. Oke. 1, 2, 3. Ada kesan Payau Tagalincir.
Kanten anu luncit. Disinilah batu tempat yang diturunkan Wahyu. Oke, rehat. Jangan dipaksa. Oh. Piramid nih, piramid. Piramid di Mesir nih. Mesir. Mana ya? Mana ya? Piramid nih. Atau kalau terdasar live bro. Mana? Aku belum ada. Apa nama batin? Lihat abang dia buka. HDR. Nggak bawa ya. Mantap, ada lagi tempat menarik kan? Dipinjam lagi ya. Puncak pertama kata kan? Awak. Yang pertama tuh. Sana yang kedua tuh. Garing. Si jual jadi kayu. Jadi tangga. Tuh menggarai terus wah aing. Ini.
Unibung. Jalan sudah. Kalau tercocok ada bunyi itu, aduh. Tajam rupanya yang macam daun labu nih. Hah? Wah, naik ah. Awas lampu. Live. Iya gini nih, teman burung. Yang kami sasar tadi tuh. Jauh. Tapi kalau dari atas tak dekat. Ini kalau aneh sambung enggak? Hujan. Lihat dulu. Kabus kan ini bukan kabus, ini hujan. Di sini aku terus sepanap tuh. Oh, naik atau kan? Hapus ya. Ini merinding tempat trail biskal doang. Merinding ah. Kurang mau biskal, mountain bike. Selesai, Kaman Trail. Tambang Nyagas Trail. Banyak kan. Yang memajisak Oh, sepak karang. kebakaran.
Tahan tudong pingan to Tajak. Oh, din. Oh, baru siok sini. Aduh, bergagar. Pikir gampang deh. Aduh. Oh, gimana bagi blur dok? Berjaya juga kami sprint. Ada sudah jauh jembat di sini. Cakah berusir lagi wah. Pelangi. Belakang lah. Rehat. Saya megang kuncinya nih. Sampai puncak. Oh. Mana kerusi? Ampus. Kasihan dulu, napas.
Karang ano, julur-julur teh menggambar. Macam tinggi lagi sana. Hah? Kan puncak. Berapa inci saja tuh tingginya? Inci ya. Ini kamu jalan sana. Enggak ya. Ini kemah batu lah. Yuk, jalan lagi. Bawah pun boleh. Sana jauh 2 jam. Ini setengah jam. Kamu tong. News. Sikoi. Jadi ini sikoi. Alamak. Orang ketinggalan. Yang kok. Cuk, gue jalan. Jalan bahaya tuh sana. Sprint. Bikin sana teh. Oh, astaga. Patut laju. Payah bubut. Oh.
Hujan. Dekat tuh. Ini muncul ya tuh. Ini nama. Dan ini 11, 12, 13, 14, 16. Kita semua sudah. Oke. Habis. Alhamdulillah. Berdaya. Dapat bohong ya. Oke. Surai, surai.